Dalam keperitan bertarung dengan kekejaman Zionis, penduduk Gaza yang berada di selatan wilayah tersebut dihimpit dengan cuaca sejuk. Mereka yang berpindah dari utara ke selatan demi nyawa tidak sempat membawa sebarang baju tebal. Ini amat menekan terutama golongan kanak-kanak. Menurut seorang ibu anak 3, Khalid Jarbu yang berasal dari Gaza City, dia mencari baju lengan panjang dan tebal untuk kegunaan anak-anaknya. Namun, dalam situasi pembantaian itu, dia terpaksa reda. Anak-anaknya terpaksa memakai baju dan seluar pendek sehingga menyebabkan mereka batuk. Malah di pusat perlindungan, tiada selimut dan baju tebal disediakan. Mujur ada insan yang prihatin dengan keadaannya. Peniaga yang sedih dengan keadaan anaknya memberikan jumpa panjang. ابني اولاد الحلال طبعا اعطوني لابني سويتر وهي هدول شحتهم لابني، ابني كان ماشي بالشارع معايا سويتر وشورت، ماشي معايا بالشارع لابس السويتر والشورت. واحد من اصحاب المحلات شاف الولد حزن عليه ناداني واعطاني بنطلون لبسه للولد، بحكي لي هذا زي ابني يعني الدنيا سقعه وحرام لابسين. Sementara itu, Adel, seorang pekerja kedai berkata, mereka yang berpindah randah akibat serangan Zionis hanya membawa baju musim panas. Malah, kebanyakan badan kebajikan meminta disumbangkan baju tidur tebal. Namun, tiada sehelai pun pakaian tersebut di dalam kedainya. الناس طبعا طلعت بملابس صيفيه، ما طلعت بملابس شتويه لما نسحت من الشمال للجنوب، فالكل بده ملابس، فبيجوا من الشمال للجنوب بدوروا ملابس شتويه، ما دخل اي بضاعه شتويه، ومعظم التجار والمستوردين اللي هم بيستوردوا من برا ما ولا واحد دخلت بضاعته لحتى الان. اغلبيه الشباب اللي اجوا من الشمال ما فيش عندهم ملابس هان بالمره، والملابس هان غاليات وما خدناش فلوس معنا من دونهم. يعني انا قاعد بتحسر لما بشوف اولادي قاعدين بنص كم في الشوارع وشده البرد هذا عليهم، انا بتحسر على اولادي. يعني انا بطلع من المدرسه عشان انا ما اشوفش اولادي وهم بنص كم، واللي عيان واللي بكح، يعني مش لاقي حد، ما فيش ناس تساعدنا، فيش دول تقف معانا.